Saya Badari Abita Ali. Saya mengajar di Sekolah Menengah Sungai Isap Murni. Saya mengajar mata pelajaran kimia. Teknik yang saya gunakan adalah kaedah inquiry penemuan. Di mana strategi yang saya gunakan adalah strategi mengeksperimen, melakukan eksperimen. Kita memberikan dia orang satu masalah, kemudian dia orang melakukan uji kaji dan akhirnya dia menemui jawapan kepada masalah dia orang. Murid-murid, hari ini kita akan membuat eksperimen untuk mengenal pasti satu jenis garam. Okey, garam ni kita tak tahu. Jadi kita nak kenal pasti garam ni melalui mengenal kationnya dan juga anionnya. Okey. Jadi sebelum tu cikgu nak tentukanlah. Awak pastikan awak semua dah berada dalam kumpulan awak masing-masing. Okey, cikgu nak awak lantik ketua kumpulan masing-masing. Kemudian ketua kumpulan bahagikan tugas kepada ahlinya. Jadi hari ini cikgu nak tunjukkan satu jenis garam, iaitu garam Q. Apa dia garam Q? Macam mana kita nak kenal dia? Apa nama garam Q? Okey, jadi untuk kita tentukan dia, kita kena tahu kationnya dan anionnya. Jadi, cikgu nak setiap kumpulan, bermula dengan kumpulan 1, diikuti oleh kumpulan 2, 3 dan seterusnya 4, ambil bahan masing-masing di atas meja cikgu, letak atas meja awak. Okey, silakan kumpulan 1 dulu. Okey, kumpulan 2. Kumpulan 3. Sambung. Kumpulan 4. Okey, saya menggunakan aspek SKPM 4.7. Iaitu saya menggunakan sumber pendidikan. Di mana saya menggunakan sumber pendidikan ini supaya saya dapat menarik pelajar berminat untuk melakukan dan mempelajari mata pelajaran kimia. Okey, semua dah ada . Okey, cikgu nak awak tengok dalam bekas yang awak ambil tadi tu. Dalam bekas tu ada garam Q. Keluarkan. Biar kawan-kawan tengok sama . Pegang, rasa warna apa. Garam itu yang kita akan gunakan untuk buat uji kaji. Untuk mengenal pasti apa tadi? Kation dan juga anionnya. Sebelum kita mulakan eksperimen, cikgu nak ingatkan jugalah tentang sedikit tentang keselamatan dalam makmal. Okey, pertama sekali jangan awak bermain-main dalam makmal. Sebab kita melibatkan bahan kimia dan bahan kimia ni kalau yang agak berbahayalah kepada kita. Okey, jadi itu yang penting sekali. Okey . Sebelum tu cikgu nak tanya, semua dah cukup. Kita akan buat eksperimen. Cikgu nak tanya lagi sekali. Sebelah sini kedua-duanya adalah untuk menguji kation, betul? Betul. Sebelah sana untuk menguji anion. Okey, jadi lepas ni cikgu nak awak buatlah eksperimen itu. Okey, sebelum itu ambil lembaran kerja di depan. Kumpulan 1 dulu. Okey, kumpulan 1. Kumpulan 2, kumpulan 3 dan kumpulan 4. Okey . Jadi di situ ada dua uji kaji yang hendak dibuat, iaitu ujian kimia 1 menentukan kation di sebelah kanan cikgu dan menguji anion di sebelah kiri cikgu. Okey, kita akan menggunakan kaedah station. Okey, apabila kita menggunakan kaedah station, bermakna apabila awak selesai melakukan eksperimen di sini, contohnya kumpulan 1 dah selesai menjalankan eksperimen kation awak, awak akan bertukar kepada meja di sini, iaitu melakukan pula ujian untuk menentukan anion. Dan seterusnya kumpulan di sini akan bertukar tempat. Faham? Faham. Yang lain faham? Faham. Okey, jadi cikgu rasa awak boleh mulakan sekarang eksperimen itu.
dekatlah. Okey. Bilas buang sini, ingat macam mana cikgu ajar. Inilah. Kan? Okey, macam mana tadi eksperimen? Okey, dapat semua. Okey ya. Sekarang kita nak pergi kepada eksperimen yang kedua. Okey, jadi kumpulan 1 akan bergerak ke kumpulan 2 dan kumpulan 2 akan bergerak ke kumpulan 1. Seterusnya kumpulan 3 bergerak ke kumpulan 4, 4 pergi ke kumpulan 3 dan awak buat eksperimen apa yang ada dekat atas meja masing-masing. Okey? Okey, bergerak sekarang. Okey, jadi awak akan buat eksperimen yang kedua bagi setiap kumpulan. Okey, mulakan sekarang. Teknik ni sebenarnya lebih menyeronokkanlah bagi pelajar saya sebab dia orang dapat melakukan hands on apa benda yang dia nak buat, dia dapat cari jawapan sendiri. Lepas tu kesimpulannya kita bimbinglah untuk mendapatkan dia punya jawapan. Okey, semua dah siap dah? Ya. Okey, balik ke tempat masing-masing sekarang. Okey, sekarang kita akan bincangkan keputusan eksperimen yang telah kita buatkan bersama tadi. Okey, kumpulan 1. Cikgu nak tanya soalan. Apakah tujuan eksperimen kita tadi? Untuk mengenal pasti kation dan anion dalam garam kiw. Okey. Okey, betul kumpulan 3. Ini yang tujuan yang kita buat tadi ni. Betul. Betul. Jadi tujuan kita adalah untuk mengenal pasti kation dan anion. Okey, cikgu nak tanya juga. Siapa tahu maksud kation? Okey, Nadira? Kation ialah ion yang bercas positif. Okey, kation. Okey, seterusnya. Anion pula. Siapa tahu? Wah, ramainya. Okey, Faizah. Anion yang bercas negatif. Ion yang bercas
Negatif. Okey, jadi kita dah buat eksperimen untuk menentukan kation dan anion. Sekarang cikgu nak awak tengok balik keputusan yang awak buat tadi. Kemudian tengok juga carta alih yang cikgu beri untuk menentukan kation dan anion. Okey, awak bandingkan dua tu. Kemudian cikgu nak awak kenal pasti apakah kation dalam Q dan apakah anion dalam Q. Okey, tengok kertas tu. Yang pertama sekali, semasa awak meletakkan larutan nitrogen hidroksida ke dalam larutan Q, yeah, apa berlaku pada larutan Q? Okay, siapa nak jawab? Farah. Jawapan dia, mendakan putih terbentuk. Okey, apabila awak letakkan setitis atau dua titis nitrogen hidroksida, awak akan dapati mendakan putih terbentuk. Okey, seterusnya, apa inference dia? Jadi kalau kita tengok tadi apabila mendakan putih terbentuk, apakah kebarangkalian kation yang boleh hadir dalam garam itu? Okey, siapa pula nak jawab? Aimi. Ion plumbum, ion zinc dan ion aluminium. Bagus, Aimi. Jadi betul jawapan dia. Seterusnya, tadi kita letak setitis dua titis. Sekarang kita letak berlebihan pada larutan Q itu. Okey, apa pula berlaku? Mendakan putih larut dalam nitrogen hidroksida berlebihan. Kita dapati mendakan putih tadi larut dalam nitrogen hidroksida berlebihan. Seterusnya, kita gunakan pula larutan amonia. Sebab tadi daripada jawapan awak bagi pada cikgu, kita ada tiga jenis kation yang mungkin hadir. Apa dia tiga tu? Okey, ion. Okey, ion lagi satu, ion zinc dan satu lagi ion. Okey, kita ada tiga kation yang mungkin hadir. Tapi kita nak kenal pasti garam Q, kita kena tahu satu saja. Jadi kita lakukan ujian yang kedua, iaitu kita menggunakan larutan amonia untuk mengesahkan kehadiran kation ni, kation apa. Jadi kita tengok yang kedua tadi, semasa awak menggunakan larutan amonia. Okey, awak letak kan sedikit, lepas tu apa berlaku? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab bila awak letak setitis dua titis larutan amonia tadi? Apa berlaku? Okey, Faizah. Mendakan putih terbentuk. Mendakan putih terbentuk. Okey. Lepas tu kita letak berlebihan. Mustaqim tak nak jawab. Apa jadi kalau kita letak berlebihan? Mendakan putih terbentuk, dalam asid hidroklorik cair dan larutan barium klorida. Kita baru pergi kepada kation. Okey, kita baru berada di kation. Tersilap. Mendakan putih terlarut dalam larutan amonia berlebihan. Berlebihan. Okey, jadi apabila kita letak larutan amonia berlebihan, kita dapati mendakan putih larut dalam larutan amonia berlebihan. Okey. Jadi berdasarkan carta alih tu, sekarang kita dah tahu, kita dah gunakan nitrogen oksida, kita dah gunakan amonia. Okey. Apa dia ion yang hadir sekarang? Tadi ada tiga. Sekarang kita nak jadikan satu je. Okey. Syikin. Ion yang mungkin hadir ialah ion zinc. Okey, jadi ion zinc. Jadi kita dapati kation yang hadir di situ adalah ion zinc. Jadi kita dah dapat dah kationnya. Jadi kita nak yang separuh lagi, iaitu anion. Okey. Jadi kita tengok pula uji kaji untuk menentukan anion. Okey, jadi untuk laporan seterusnya, cikgu nak awak isi apa yang telah awak buat tadi dan hantar kepada cikgu minggu hadapan. Kumpulan ketua kumpulan satu dulu. Ketua kumpulan dua. Ketua kumpulan tiga dan ketua kumpulan empat. Mari sini. Jadi awak isi aja apa yang telah awak buat tadi dalam kertas yang cikgu beri ni, dan cikgu nak awak kemukakan pada minggu hadapan.